Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Selamat bertemu lagi sahabat-sahabat dan teman-teman dalam program kita membincangkan hukum-hukum tajwid yang wujud di dalam setiap suku kata, setiap kalimah, antara kalimah dengan kalimah di dalam ayat yang iaitu 68 dalam surah yang ke-9, surah At-Taubah, juzuk yang ke-10. Muka surat kalau kita nak lihat ialah 197. Muka surat 197. Sebentar lagi saya lihat dulu. Ya, 197. Baik. Nah, kita tumpukan perhatian sahabat-sahabat semua pada itu di papan putih belakang saya itu, dan saya akan berada di depan papan putih menjelaskan hukum-hukum tersebut insya-Allah. Kita mulai dengan ta'awuz atau isti'azah. Perhatikan di sini ada juga hukum untuk kita membacanya, oleh kerana selalu kita dah sebut kali kita ulang kaji pula. Di sini dibaca dengan dua harakat. Billah ini dengan idgham syamsi, kerana ini kalimah Allah ini terdiri daripada idgham syamsi dan lam, iaitu huruf lam huruf syamsiah, lam jalalah al-jalalah ini. Jadi kita baca dengan idgham syamsi dan kemudian dibaca dengan nipis dua harakat pada lah itu, dan juga minas ini juga idgham syamsi dengan pada huruf shin, dan shin dibaca dengan lin, ni idgham syamsi, pada shin dibaca dengan lin syai, dan ta dibaca dengan asli, nun dibaca dengan idgham syamsi juga pada huruf ra, dan yang terakhir kita baca dengan ma'arid disukun. Kita baca sekarang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Berakhir dengan mim yang tertutup bibir kita. Kita mula dengan kalimah yang pertama yang kita perhatikan. Oleh kerana hukum-hukum telah dinyatakan, jadi kita nak baca mengikut hukum itu, dan lepas itu baru kita jelaskan iaitu bagaimana hukum itu boleh terjadi. Wa'adallahul munafiqina wal munafiqati wal kuffar والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. Baik, kenapa saya baca dallah tebal bunyinya? Kerana wa'ada bertemu dengan kalimah Allah yang bermula dengan alif lam syamsiah. Alif lam syamsiah, dan huruf lam itu yang bertasydid itu adalah huruf syamsiah, lam sukun. Idgham syamsi kan dal kepada huruf lam dan dibaca tebal, kerana huruf dal berbaris alif atau berbaris waw memang dibaca dengan tebal dengan kalimah Allah itu. Dan kalimah Allah itu dibaca dengan tebal dengan dua harakat dengan mad. Wa'adallah. Kemudian ha bertemu dengan alif lam kamriyah. Waw lam diizharkan pada huruf lam, hul izhar kamari, dan munana dibaca dengan mak asli, nun alif, ada alif sepasnya, dengan mak asli. Qi pun samanya, fa ya fi qaf ya qi, ada ya sepasnya, dibaca dengan mak asli dua harakat juga. Dan nun alif na digabung terus, pada itu tak ada apa hukum antara dua kalimah ini. Sini ada hukum antara kalimah Allah dengan kalimah al-munafiqin itu. Fiqin itu ada hukum izhar kamari. Sini tak ada, terus saja sambung. Al-munafiqin wal. Baik, dengan izhar kamari juga alif lam kamariyah. Ini sama di sini. Izhar kamari. Sama nun alif na ada alif tu sama juga sini. Kemudian qaf, sini qi. Di sini qaf alif, ada alif ma asli. Wal munafiqat. Kalau kita berhenti kita sukunkan ni. Tapi kita sambung ta dengan wa terus juga, tak ada apa hukum di situ. Cuma waw dengan lam saja, bukan ta dengan waw. Terus saja wal munafiqati wal kuffar. Nanti kita sukunkan ra. Tapi kalau kita menyambung kita baca dengan asli. Wal kuffar nara jahannama. Baik, nah dibaca dengan asli. Ini fa pun dibaca dengan asli. Kemudian sini jahannam, nun bertasydid dibaca dengan wajibul gunnah. Jahannam mesti dua harakat. Kalau tak dua harakat tak jadi dia punya dengung itu. Dia panggil wajibul gunnah itu dibaca dengan dengung dua harakat. Jahannama kha alif istilah, angkat pangkal lidah sebutnya. Huruf kha itu sama dengan qaf, ini istilah juga. Lam ya lidal ya di ada ya ma asli, nun alif na, fa ya fi ada ya, ha alif ha ada alif, makna kedua-dua dibaca dengan ma asli.
Khalidina fiha. Kalau kita nak berhenti boleh, nak sambung pun boleh. Kalau sambung tak ada apa perubahan hukum. Tak ada hukum yang kita perlu patuhi tadi ya. Kita terus saja. Fiha hiya, saya berhenti kat sini tadi. Kalau nak sambung terus pun boleh. Khalidina fiha hiya hasbuhum. Nak berhenti sini boleh, nak sambung pun boleh. Hasbuhum baca dengan izzah syafawi ha wa mim. Mim sukun. Tak bertemu dengan mim, tidak bertemu dengan ba. Lepas tu baru kita baca wala'anahu. Hum, maknanya tak ada hukum di sini. Antara ini sebut saja waw alif wa, lam alif la, ain alif an, alif na, waw hu, mim wa mu bertemu dengan kalimah Allah. Baru ada hukum menyambung. Wala'anahumullahu. Dia samsikan mu itu kepada lam jalalah dan dibaca ketebal. Tapi kalau kita berhenti kat sini, nak berhenti habis nafas, kena baca, boleh baca 2, boleh baca 4, boleh baca 6 dengan ma'arij disukun. Baik. Maknanya kita sini aulanya wasal, kita wasal lah. Wala'anahumullahu walahum azab walahum hum ini mizah syafawi. Azza ma'asli, zal alif, ada alif. Kemudian tanwin bertemu dengan mim, idgham ma'aluna, azabum muqim. Istilah baca dengan ma'al disukun. Selesai. Itulah je bacaan kita pada hari ini. Berdasar hukum-hukum tajwid, ya, tadi kita dah baca. Jadi kita lihat sini, walahum azabum, yang idgham ma'aluna. Tanwin bertemu dengan huruf. Mim medium kamil ni, ada tasydid itu. Dan kita tahu mim bila tasydid mesti dengung punya. Sebab itu idgham ma'al gunnah, dibaca idgham dengan ma'al gunnah. Iaitu 2 harakat bacaannya dan akhir sekali kita baca ma'al sukun. Apakah yang kita baca sebentar tadi? Baik. Kalau dia kata wal munafiqin wal munafiqat, itu maknanya orang munafik lelaki dan perempuan. Wal kufra, dan orang-orang kafir. Wal kufra ni lelaki, munafik lelaki dan munafik perempuan. Kemudian orang-orang kafir dimasukkan di dalam neraka jahanam, mereka kekal di sana. Kerana khalidina fiha. Baik, kita baca maknanya ayat 6. Allah menjanjikan orang-orang munafik lelaki dan perempuan. Ini Allah bukan menjanjikan, ancam. Allah mengancam. Wa'adallahul munafiqin, mengancam mereka itu. Bukan berjanji, iaitu Allah mengancam mereka dan perempuan dan munafik lelaki dan munafik perempuan tadi, serta orang-orang yang kafir, kufur, dengan neraka jahanam. Neraka jahanam itu mereka kekal di dalamnya, mereka kekal khalidina fiha, di dalamnya. Kemudian apa dia? Dari kekal dalamnya, cukuplah neraka itu menjadi balasan mereka, ya. Dan Allah melaknat mereka. La'anahumullah. Cukuplah ya hasbuhum, itu cukuplah neraka itu jadi tempat mereka. Dan Allah melaknat mereka. Walahum, dan dikekalkan azab itu. Bermukimlah dia, bermukim. Maknanya kekal mereka di sana. Bermukimlah, duduklah dia dalam neraka itu selama-lamanya. Itu, dan Allah melaknat mereka dan bagi mereka azab seksa yang kekal. Azab seksa neraka itu kekal padanya. Jadi itulah makna ayat yang kita baca. Dan dengan itu saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa lagi dalam ayat yang berikutnya, insya-Allah.